Hello，最近都在忙着做专辑的事情啊，所以很久都没有空去写歌来屌人了。可是今天呢，我就看到一个报道，就是有人叫我们回中国的那个报道。柔佛古莱国中校长因为公开侮辱华裔和印尼学生而掀起了轩然大波，没有想到这个风波还没有平息，吉打市南某国中再传出了相同的事情。适逢斋戒月期间，有关国中的校长全面禁止华裔和印尼学生在校内进食，而且同样发表了华人应该回中国的言论。就是看了就很热，有没有？那个心情越来越热，有没有？很想写歌，可是就是灵感还没有到，所以我现在需要一点灵感，我需要一点 kick，给我一点 kick 啊 kick 来啊 kick 啊来 kick 啊对啊来灵感来了啊 come on yeah 啊灵感啊灵感来了 yeah yeah 啊来来啊对来了啊。这首歌我要写给所有种族歧视的人。Fuck racist, fuck you, yeah. Nah, city insha, nah, sucks banana, nah, KPM, nah, nah, kurang aja, nah, city insha, nah, sucks banana, nah, KPM, nah, diam-diam nah. Ada satu orang cacat namanya Siti, tapi Siti insha bukan Siti Nohariza. Dia suruh orang Cina semua balik Cina. Dia tolong promote kapal terbang. Asia, guru besar, you otak sudah rosak. You tak baca, siapa buat Malaysia kaya? Oh, buku sejarah tak ada tulis lah. Tapi ada internet mah, you tengok you pun saja. Ha? Siapa kasih dia jadi guru besar? Siapa ajar dia mulut macam lampau? Siapa cakap semua orang mesti puasa? KPM ha? Atau Tourism Malaysia? Wah, pun ada kawan baik orang Melayu. Wah, suka minum sirap Bandung. Tapi sekarang wa mau cakap dengan you. Wa orang pendatang, you betul pengkongkam lah. Nah, City Insha, nah, sucks banana.